Hi guys, my name is Elwen. Yeah. Today, I'm going to show you how to do my enemy mini. Now I'm going to start. 3, 2, 1, go. Yellow 2. Yellow 2. Red 3. Red 3. Green 1. Green 1. Red 3. Red 3. Yellow 2. Yellow 2. Green 1. Green 1. Red 3. Red 3. Green 1. Green 1. Yellow 2. Yellow 2. Red 3. Red 3. Yellow 2. Yellow 2. Green 1. Green 1. Red 3. Red 3. Yellow 2. Yellow 2. Green 1. Green 1. Yellow 2. Yellow 2. Green 1. Green 1. Red 3. Red 3. Yellow 2. Yellow 2. Green 1.